Okay. Ayo minum, Ayo. Boleh lah, saya cuba beli. Yip. Kau beli kita dia tu makau dekat habis hal. Habis rokok ni. Ha, habis rokok ah. Rokok sanggit lah. Makau tak tengok lagi. Tu pun nak beli kerak, dia ni kerak ni. Tengok, kau beli sikit ni. Banyak lah tu. Sikit lagi lah.